Halo guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. So inilah standar yang memalukan ahli parlimen daripada Perikatan Nasional, bekas hakim pula tu, sahabat-sahabat semua. Sangat-sangat memalukan. Entah apa yang dibahaskannya itu kita sendiri pun tidak faham. Ya, bukannya membahaskan isu berkaitan dengan bajet kah ataupun menyuarakan suara rakyat di parlimen beliau. Dia pula berbahas tak perlu yang sepatutnya, tidak perlu dibahaskan, sahabat semua. Jadi akhirnya membuang masa, habis masa, cakap kosong, merapu dan sebagainya. Jadi sahabat semua, saya ingin membawakan anda untuk melihat sendiri. Inilah standar ahli parlimen daripada pembangkang yang begitu dikagumi oleh walaun-walaun tit. Karena katanya beliau ini adalah bekas hakim. Jadi benarkah beliau ini bekas hakim dengan standar perbahasannya begini? Mari kita tonton video ini. Yaitu mengenai dengan pengurusan Dewan Parlimen. Jadi peruntukan yang diberi adalah lebih kurang RM105 juta ya, berbanding 98 juta pada tahun 2024. Jadi kita tahu fungsi sebenarnya Parlimen adalah untuk memastikan supaya persidangan Parlimen berjalan lancar dan juga teratur. Itu sangat penting. Jadi saya ingin mendapat sedikit penjelasan daripada pihak menteri ya, mungkin dengan kuasa speaker ni ya. Sebab saya lihat hal ini saya rujuk kepada peraturan mesyuarat, terutamanya peraturan mesyuarat 44.1, 2 dan 3. Nak tunjuk kuasa besarnya kuasa speaker ya. Jadi saya ingin merujuk juga kepada kes YB Macang tempoh hari yang digunakan usul daripada menteri, bukan usul daripada speaker sendiri ya. Dan saya tak nak supaya bila berlaku tidak mengikut apa yang diputuskan bawah 44.1, 2 dan 3 tersebut, maka akan jadi kes seperti mana kes yang pernah berlaku di Perak tempoh hari, dibawa ke mahkamah, iaitu kes Menteri Besar Perak pada masa itu, Datuk Seri Dr. Zamri Kadir. Jadi yang menjadi speaker pada masa itu adalah Siva Kumar, YB Siva Kumar. Dan Dewan diadakan di bawah pokok pada masa itu. Ramai orang tahu. Jadi keputusan telah dibuat oleh Mahkamah Persekutuan mengatakan bahawa tidak sah. Mana penggantungan kepada Menteri Besar pada masa itu. Ya. Jadi saya rujuk kepada 44.1 ni, 3. Kalau kita lihat 3 ni, 44.3 jelas mengatakan bahawa jika pengerusi mendapati bahawa kuasa di bawah perenggan 1 dan 2 tidak mencukupi, dia boleh memulakan prosedur untuk menggantung perkhidmatan seseorang ahli dengan menyebut nama ahli tersebut. Iaitu, saya dengan ini menamakan ahli yang berhormat tuan sekian-sekian atau puan. Jadi seorang menteri hendaklah selepas itu bangun dan mencadangkan, dan seorang menteri lain menyokong asal usul suatu usul di berikut. Yang berhormat bersusut. Tunggu sekejap. Peraturan mesyuarat. Peraturan apa masalah hari ini? Saya bercerita pasal peraturan mesyuarat. Yang berhormat dengan tunggu dulu. Bukan. Biar. Ini hanya untuk peraturan mesyuarat. Tak saya ada apa-apa. Saya minta supaya speaker gunakan 372, invoke 372 terhadap ini gangguan ni. Yang sebenarnya berhormat, bagan nak pastikan peraturan mesyuarat. 30.3 adalah salah pada peraturan mesyuarat jika dicuba menimbangkan semula apa-apa perkara tertentu yang telah diputuskan oleh majlis mesyuarat dalam penggal majlis yang ada sekarang, kecuali dengan dikeluarkan usul bersendiri bagi membatalkan keputusan majlis mesyuarat berkenaan dengan perkara itu. So sekiranya yang berhormat cakap tentang parlimen tak ada masalah, tapi keputusan telah pun dibuat oleh speaker. Ini bukanlah forum untuk membahaskan perkara ini. Boleh ada buat usul bersendiri, tak ada masalah. Ini saya tidak seorang, buat. Okey, saya tidak buat apa-apa pun usul ini sebagai seorang supaya veteran dibatalkan. Saya tak minta dibatalkan. Kena faham apa bukan, yang maksud boleh, saya. Minta speaker buat keputusan. Gangguan.
Okey, seterusnya sebenarnya juga. Sebenarnya saya tak faham apa yang nak dibangkitkan oleh Yang Berhormat. Nah, saya bangkitkan pengurusan Dewan supaya Dewan berjalan dengan teratur. Ya. Jadi bila ada usul daripada menteri, bermaksudnya, maknanya speaker tidak menjalankan kuasa yang telah diberikan bawah 443. Itu maksud saya. Ini penting. Ya. Dan seterusnya lah, saya merujuk kepada. Tak perlu rujuk lagi kerana masa sudah tamat. Baru satu isu saya bawa tangan, tamat dah. Ya, sudah tamat. Terima kasih Yang Berhormat Besut. Betul ke? Ya. Ini tak betul ni. Terima kasih Yang Berhormat Besut. Saya jemput Yang Berhormat Bagan. Yang Berhormat boleh buat dalam forum lain, bukan ini. Ini peringkat jana kuasa. Saya rujuk kepada B7, Jabatan Perkhidmatan Awam, butiran 01-00000 pengurusan dan juga butiran 02-00000 pembangunan sumber manusia sekaligus. Puan Pengerusi, saya ingin bertanyakan berapa ramai orang pelajar Malaysia yang ditaja untuk pengajian di luar negara oleh kerajaan, baik JPA maupun MARA, terus diserap untuk berkhidmat sebagai pegawai kerajaan. Alangkah satu kerugian kepada negara sekiranya graduan yang paling cemerlang daripada universiti terkemuka dunia, sama ada Ivy League daripada Amerika Syarikat dan Oxford, Cambridge, dilepaskan begitu sahaja, sungguh pun ditaja oleh dana awam negara. Saya merujuk kepada jawapan lisan daripada JPM dalam Parlimen pada 16 Julai tahun ini yang menyatakan sejak 2017 sebanyak 854 juta ringgit telah dibelanjakan oleh JPA untuk menaja 1,640 orang pelajar Malaysia yang terdiri daripada 915 pelajar Melayu, 421 pelajar Cina, 133 pelajar India dan 171 kaum-kaum lain untuk pengajian di luar negara. Daripada jumlah ini, saya harap boleh berikan sebab mengapa mereka kesemuanya tidak terus berkhidmat sebagai pegawai kerajaan. Persoalan yang serupa boleh ditanyakan kepada MARA yang telah membelanjakan 12,035 juta ringgit ataupun 12.04 bilion ringgit untuk menaja 89,545 pelajar bumi dalam negara dan 8,075 pelajar bumi ke luar negara sejak 2017. Dan juga syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC dan syarikat berkaitan kerajaan JLC seperti PNB, Petronas dan Khazanah Nasional telah menaja sebanyak 2.12 bilion ringgit untuk 3,522 orang pelajar dengan pecahan 80% bumi dan 20% bukan bumi. Takkan kita belanjakan wang, orang lain perlu untung. Percuma perkhidmatan daripada pelajar cemerlang ini. Selain daripada penajaan pelajar ke luar negara yang sedia ada, saya ingin mengesyorkan satu dana baru untuk pelajar cemerlang berdasarkan merit tanpa mengira warna kulit. Ini adalah penting untuk menghindarkan pelajar cemerlang yang layak ke universiti terkemuka di dunia ditawan oleh negara lain dengan tawaran beasiswa. Sudah ada banyak kisah-kisah di mana permohonan beasiswa ataupun tempat universiti oleh pelajar cemerlang ditolak oleh negara dan kita terus kehilangan bakat dan perkhidmatan mereka dengan tawaran daripada negara lain. Sebagai negara membangun, kita tidak boleh terus kehilangan sumber insan penting mereka ini selain daripada kira-kira 2 juta orang rakyat Malaysia yang kini dilaporkan kerja di luar negara. Amat merugikan negara sekiranya kita ekspor pekerja mahir, terlatih dan bernilai tinggi dan ganti mereka dengan mengimport pekerja asing yang tidak mahir dan bernilai rendah. Akhirnya, saya ingin bertanyakan, adakah JPA dan agensi kerajaan memberikan penajaan beasiswa atau pinjaman kepada warga asing dan berikan bilangan dan juga sebabnya beasiswa diberikan? Saya juga ingin meminta pihak kerajaan menyatakan jumlah anggota-anggota perkhidmatan dan demografiknya serta usaha untuk menambahkan bilangan kaum bukan Melayu serta rakyat Sabah dan Sarawak.
bilangan bukan Melayu yang kian berkurangan harus diatasi serta memperbanyakkan lagi rakyat Sabah dan Sarawak dalam perkhidmatan awam agar tidak perlu untuk menghantar pegawai semenanjung ke Sabah dan Sarawak. Lebih baik bergantung kepada orang tempatan supaya mereka yang biasa dengan keadaan tempatan selain daripada mengurangkan masalah perpisahan keluarga kepada mereka daripada semenanjung yang berkhidmat di Sabah dan Sarawak. Saya timbul perkara ini, Puan Pengerusi, kerana saya terima banyak permintaan daripada pegawai-pegawai kerajaan yang berkhidmat di Sabah Sarawak yang mahu pulang ke semenanjung. Dan juga ada yang tidak begitu banyak, tapi ada juga daripada Sabah Sarawak yang hendak pulang ke Sabah Sarawak. Ini saya rasa menimbulkan banyak masalah keluarga. Nah, kalau boleh, biar mereka di semenanjung berkhidmat di semenanjung dan di Sabah Sarawak. Kerana saya percaya lebih ramai secara amnya lebih menguntungkan kalau pegawai-pegawai yang berkhidmat di Sabah Sarawak adalah orang asal di sana. Kerana ini akan mendapatkan integrasi nasional. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bagan. Saya jemput Yang Berhormat Masjid Tanah. Terima kasih Puan Speaker. Alright, so itu dia sahabat semua sebentar tadi ya. Kita lihat kualiti ahli parlimen pembangkang dalam berbahas ya, sangat-sangat memalukan. Entah apa yang dikatakan lepas ditanya putar belit putar ini ya. Mungkin inilah kepakaran ya ahli parlimen daripada Perikatan Nasional ini. Kalau bukan putar belit, fitnah, kalau bukan menfitnah, sebar berita palsu. Kalau bukan sebar berita palsu pula, gunakan rujukan daripada Facebook, surat layang, WhatsApp, dan macam-macam lagi lah. Ya, sangat-sangat memalukan. Apatah lagi, ahli parlimen ini dikatakan seorang bekas hakim. Benarkah seorang bekas hakim? Tidak pun nampak sepertinya. Itu pandangan saya, sahabat semua. Jadi bagaimana dengan anda? Anda boleh berikan komennya di dalam ruangan komen. Jadi terima kasih, izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan, tak apa pun kangkap, dua ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian jeda pada Orang Depan Channel, saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.